Dalam pada itu, agensi antidadah kebangsaan AADK Perlis terus membanteras kegiatan pengedaran dan penagihan dadah di negeri itu. Tiga beradik antara 31 individu yang ditahan menerusi operasi perdana yang digerakkan selama dua hari di kawasan panas sekitar Berseri, Cuping, Padang Besar dan Sanglang. Kenyataan pengarah AADK Perlis, Khairul Anwar Ahmad memaklumkan tiga beradik berkenaan dipercayai menghisap dadah sejak remaja serta mempunyai rekod pengawasan AADK. Salah seorang daripada mereka pula pernah ditempatkan di Pusat Penagihan Narkotik Puspen. Kenyataan turut menyebut kesemua yang ditahan positif dadah jenis syabu hasil saringan ujian air kencing.